نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كيف تبشر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لنا صدورنا ويسر أمورنا عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا والحمد لله رب العالمين. Okay, insyaAllah. Okay. Untuk kelas hari ini, Ustazah nak bagi yang student-student baru baca dulu. Boleh eh? Kan selalu hadani yang baca dulu kan? Okay. So hari ni kita bagi orang lain baca dulu. Boleh ada ni? Boleh. Okey, terima kasih. Okey, Ustazah nak bagi ha. Apa nama ya? Ada Daniel? Apa? Buka mic. Okey. Ryan Hadif. Ya, Hadif. Ryan. Ryan. Okey. So saya nak bagi Ryan baca dulu eh. Okay, Ryan baca, try baca A'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم Okey, macam tu. Apa ya tasa'alun. Alun. Okey, cantik dah tu. Cuma Ryan kena turun lagi satu. Cukup kan tiga kali turun. Amma yatasal alun. Okay, boleh eh? Kita cuba lagi sekali. Ya tasa'alun. Lepas yang lepas turun, saya naik balik dekat hujung tu. Alun. Yes, macam tu. Lagi sekali. Ammayatasa. Satu naik, dia tak Ryan. Ammayatasa. Alun. Ustazah, suara Ustazah tak clear. Tak clear. Okey, sekarang boleh? Sekarang. Okey, cuba.
يتساءلون. ألو، jangan lupa naik. ألو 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 Ha? Okay. Bila Ryan buat yang tu je jadi. Tapi bila buat penuh, tak jadi balik. Ah, so kena ingatlah yang yang Saza ajar yang hujung. Amma yatasa. Okay, naik. Sa naik. Lepas tu kurin. Sa. Alu. Macam ya, okay, cuba. Tersalun. Alhamdulillah, cantik. Terus. Okay, kita masuk ayat kedua. Anin naba'il azimi. الذين هم فيه مختلفون عن النبأ العظيم. Okay, kita kena turun turun dekat V. Okay, عن النبأ العظيم. Awi. Ya, turun ke Awi tu ya. Cuba dulu yang tu. Alim Naba'il Azim. Yes, betul. Okey, dekat Anin tu tekan. Anin, Anin Naba'il Azim. Okey, dekat Mil pun kena turun. Anin naba'il azim. Okay. Okay, cuba baca, cuba baca. Anin naba'il. Anin naba'il azim. Ryan, sekejap ya. Ya, Ustazah. Okay. Ada nampak tak yang Sazah share screen?
Ada. Nampak. Okay. Okay, so cuba. Anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Anin naba'il azim. Anin naba'il azim. Il azim. Azim. Okey, boleh. Lepas tu kita naik pula. Azim alladhi hum fihi mustaqim. Eh, lazi tu kita naik. Lazi azimil lazihum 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 fihimu. Dekat fi tu kena tekan. Fihimu talifun. Okay. Anin naba'il okay, cuba. Saya tak dengar. Tak dengar. Ha, dia stop tadi. Sekarang dah okey sikit. Anin naba'il. Cuba. Anin naba'il azim lazihum fihi muftalifun. Kalau turun jadi lazihum sama macam satu ustazah. Apa suara ustazah tersekat-sekat? Tersekat-sekat. Okey. Boleh. Okey. Anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Alifun. Aku tu bawah. Alifun. Alifun. Telefon. Okay, nanti jangan lupa kita kena tukar dekat Anfimi. Anin nabail Anfi. Anin nabail Anfi. Lavihum. Fi metekan fi mukhtalifun. Cuba anin
النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. تلفوز. Okay. Ryan, try practice dulu, Ryan. Okay, Seza bagi orang lain baca dulu. Okay, lepas tu nanti kalau ada masa hujung-hujung kita practice lagi ya. Try dengar-dengar tamat. Sementara tunggu kawan-kawan lain baca. Ryan try berlatih eh. Ayat 1 dengan ayat 2. Ayat 1 dengan ayat 2 ni, okey? Okey. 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 InsyaAllah saya nak bagi orang lain baca dulu. Adelan, boleh Adelan? You ke dah? Adelan baca boleh? Boleh. Ya. Yeah. Ha? Boleh? Boleh. Okey. Kenapa tak semangat tu? Okey, silakan daripada A'udzubillah. A'udzubillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun aninnaba'il azimil ladhi hum fihi mukhtalifun. كَلَّا سَيَعْلَمُونَ ثُمَّ كَلَّا سَيَعْلَمُونَ. Ustaz, suara Ustaz macam sikit-sikit. Ya, aku suka-suka. Sekali-sekali ya. Kelah saya alamuna summa. Kelah saya alamuna. كَلَّا سَيَعْلَمُونَ ثُمَّ كَلَّا سَيَعْلَمُونَ. Terus. أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا. الله. Terus. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ
Bahasa. Oh, okey, cantik dah tu. Okey, boleh dengar suara saya, Adlan? Bolehlah. Bolehlah, Allah. Okey, waja'alna Laila. Ha, tadi tu waja'alna Laila tu. Ha, dia salah macam tu. Okey. Waja'alna naumakum subah. Okey, dekat na tu. Okey. Adalah kita naik dulu. Waja'alna cuba yang aku dulu. Ustazah yeah. Macam berhenti, lepas tu cakap, lepas tu berhenti, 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 lepas tu je. Alah, you go. Okay, kalau Ustazah buat macam ni, dengar tak? Dengar. Ingat hujung-hujung tu tak dengar. Allahuakbar. Yuko. Wanja. Apa baca ni? Sama je tadi. Apa baca je? Tak ada lain baca. Waja'alna naumakum subatan waja'al layla lali basa. Allah. Okay, terus. Okay, boleh dengar suara Sasa? Boleh. Okay, kita masuk harakat yang terakhir. Tak. Kejap. Kejap. Bagi Saza baca dulu. Yang harokat last ni, eh. Wajalan وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا. وَجَعَلْنَا Wajah. Saya tak dengar. Tak dengar. Alam besar. Sini. Kelabu. Terbuka ni.
أستاذة. أستاذة. Sekejap ya, saya try selesaikan. Okey, Zaza. Okey, kalau Zaza baca ni dengar tak? Zaza cuba baca. Wajah ada tak? Ada pen waktu berhenti. Ada berhenti berhenti. Okey, tak apalah, cuba Adlan baca. Wajah al-nan wajah al-nan وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا Okey. Ha, assalamualaikum. Boleh dengar tak? Boleh dengar. Boleh dengar lah. Gak. Okey. Ha? Boleh dengar. Okey, kita cuba. Wajalan. وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا Adlan, ni kita dah rokat yang terakhir ni. Kena semangat sikit. وَجَعَلْنَا النَّهَارَ Ustazah, ada waktu payah berhenti. Okay. Ha? Ah? Suka-suka lagi ke? Suka lagi ke? Okay, okay. Apalah, cuba je baca. Okay, tapi dia kena tinggi Adlan. Dia jangan guna suara rendah. Wajah okey, tak apa, tak apa. Nombor tak apa. Wajah Allah Allah وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا Allah. Ah, bolehlah tu. Jadilah tu. Okey. Cuba buat kat sana Okey. Ada.
tadi macam berhenti. Okay, cuba. Ustaz, apa tadi berhenti? Banyak. Tak apa, tak apa. Baca je, Adlan. Wajal nana romasya wabanaina fawqakum sab'ashida da. Allah. Tak apalah Adlan, bolehlah tu Zazie dapat tak dia. Okey, tapi kena Azlan kena lancarkan ayat tu ya. Nanti berlatih lagi bagi lancar. Lancar dari segi hukum tajwid. Okey. Dengan lagu sekali. Adlan darjah satu kan? Tahun ni darjah dua. Tahun ni darjah dua. Oh, lupa kita dah masuk tahun baru. Okey. Okey Adlan. Sampai sini dulu lah. Nanti kalau ada peluang kita ulang lagi eh. Kasih. So maksudnya Adlan dah habis, dah bayasi kan? Sampai harokat 6 dah ni. Minggu lepas kita tak ada baca yang ni kan? Tak. Betul tak? Pagi tadi baru lepas. So minggu ni kita dah belajar yang ni. Ya? Baru habis karaoke. Surah yang Allahu Akbar. Karaoke? Ha. Karaoke dengan siapa? Dengan Maya. Rumi. Pak Ayah. Mantap sekali. Ustazah. Ha? Ustazah pernah. Ustazah masuk. Dulu Zaza masuk YouTube ke? Dulu Zaza masuk YouTube ke? Haa. YouTube? Kat mana tengoknya YouTube ni? Mana tu suka kat YouTube? Zaza baca surah Nabak, surah Yasin dengan orang-orang dengan Ustazah-Ustazah lain. Alamak. Mana mahu singgah kantor masuk video? Adalah tu. Kalau nampak aku Ustazah, yalah tu. Okay Adlan. Okay, thank you Adlan. Bye Ustazah. Okay, bye. Okay lah, buat apa lah tu. Huh? Okay, ya Ustazah. Seterusnya Adlan. Apa lagi tu? Apa Adlan? Saya Ustazah bagi tu. Karaoke ya? Ustazah, surat Ustazah yang bagi tu. Oh, kalau macam tu okey lah, bagus lah. Kau karaoke Taranum. Weh, first time dengar tu. Okay. Tu, teruskan lah. Bagus lah tu. Okay, Hatifah pula. Hatifah cuba. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh. Boleh terus. Kalla sayalamuna
ما كلا سيعلمون. تروس ألم نجعل الأرض مهادا. تروس والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. Mana dah kita? Wajibat autadau wa salakunakum azwaja. Macam tu je. Wajibat autadau وخلقناكم أزواجا. Tapi naik lagi sikit. وخلقناكم أزواجا. وخلقناكم أزواجا. Terus. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا لَيْلَ لِبَاسًا. Okay, boleh. وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا. وَجَعَلْنَا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. وجعلنا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا. وَجَعَلْنَا النَّهَارَ kita ambil sesuatu ya. Waja'alna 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 waja'alna. Okey, dekat nan tu Atifah daripada atas waktu turun. وجعلنا yes نن نهارا نن نهارا yes. Tanda-tanda kalau ada pensel tanda mana turun mana naik nahara. Lepas tu ma'asyau tu turun balik. Ma'asyau. Waja'alan. Dan tu naik lepas tu turun. Taharo. Ha tu naik. Taharo. Ma'asyau. Asyam tu turun. Eh, cuba dulu. Wajah. Wajah.
Suara Ustaz macam Ustazah macam setekat. Tiba-tiba macam naik balik. Sekat-sekat. Allah. Itulah yang dinamakan ujian, ya. Ustazah benar. Apa tak apa. Okay. Kita buat satu Latifah. Buat yang tu dulu. Ada background. Okay, show tu kita turun Latifah, eh. Okay. Okay, lepas tu Wabanaina kita naik balik. Wabanaina. Okay, cuba. Wajah an. Wabanaina. Fawqakum. Sabah Rashidada. Tapi kena dengar. Kita ang tu. Sabah Rashidada. Sabah Rashidada. Okey, boleh. Okey, tak apa. Untuk harakat yang keenam ni, tak apa. Saya bagi briefing dulu. So Atifah dah boleh ikut sikit-sikit. Nanti Atifah cuba berlatih baca ayat penuh, eh. Untuk harakat enam ni. Nanti dengar-dengar balik rakaman tu, try berlatih buat ayat penuh ni. Okey, Atifah? Sudahlah. Boleh Atifah? Okay, boleh. Terima kasih. Sama-sama. Tengok ada line tu. Apa boleh dibuat tu. Okay. Seterusnya Ustazah nak bagi. Dian Alisha dengan Nurul Alisha ni berbeza, kan? Yeah. Okay, Dian Alisha dia Dian Alisha. Okay. Dian tu student baru, kan? Okay. Cuba Dian. A'udzubillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أم يتساءلون. الله ما شاء الله. أوكي ركعت دوه ليش؟ عيد دوه. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. اوكي ادين انا اصلا انا بتو كسر مركع دوه تو. اوكي عن النبأ العظيم. Dekat situ kena tu turun. Aninna ba'il al-bi. Al-bi'ihimu al-bi'ifu. Alam ni dia tak tinggi tau. Okey, tadi yang sebelum tu macam mana? Bella la la'lamuna kum makan la ya'lamu kun. Lepas tu alam naj'alil ardha mihada. Alam naj'alil ardha mihada. Yes. Okay, lagi kali. أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا. Okay, betul. Okay, cuma dekat lam A tu turun, lam tu kita naik. أَلَمْ أَلَمْ نَجْ أَلَمْ نَجْ أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا. وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا.
والجبال أوتادا Lepas tu kita naik semula. والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. الله. Okay. Jadi. Cuma saya rasa kalau dia naik dekat kha tu lagi cantik. وخلقناكم. والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا cuma masih lagi dia tak naik dekat bawah tu. Nanti dia akan tiba-tiba dekat rumah. InsyaAllah dia rasa ni kita sambung harapan yang seterusnya. Boleh? Okay, terima kasih dia. Sama. Bye, Saza. Okay, bye. Okay. Seterusnya, Saza. Alicia. Oh. Ustazah dia tersekat. Okay, Ashraf is. Thanks.
Okey, Ashraf Muiz, boleh dengar suara Ustazah? Boleh. Yeah. You lose your network connection. Okey, sekarang terdengar? Boleh. Alhamdulillah. Okey, boleh baca Ashraf. Macam ni saja. Ha? Macam mana? Zalna minal mu'siwati ma'an sejaja. Ha, betul lah tu. Tapi harokat dua lah tu. Atau harokat tu dulu.
فجعلنا سراجا ونهاجا وجعلنا سراجا وهاجا. Terus. Wajar wa'anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja. Terus. لنفرد به هبا ونباتا لنفرد به هبا ونباتا لنفرد به هبا ونباتا. Okay. وجنات ألفافا. Allah. Okey, kita sampai situ dulu kan? Terima kasih, Ustazah. Sama-sama. InsyaAllah di depan boleh dah habis sama untuk Ashraf Mis. Okey? Okey, seterusnya. Kita nak bagi Hada ni. Okey, silakan. Okey, silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayatasa'alun. Terus. Anna ba'il azim illadhi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya lamuna summa kalla saya kalla saya lamuna summa kalla saya lamu. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum.
وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وجعلنا سراجا وهاجا Ustazah, tersekat. Ya. Tak ada internet. Tersekat. Okay, tak apa, baca je Hadan ni. Waja'alna sirajan wahadia. Okay, kita ulang semula ya hari ni. وَجَعَلْنَا وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَاجًا Tak boleh. Okey, terus. Boleh, ada ni boleh. Okey, terus. Ada ni boleh. Okay, saya balik sekali. Itu dah jadi dah tu. Jadi lah tu. Waja'alna siwajan wahaja Tak apa tu. Okey, dah tu. Okey, terus masuk harakat kedua. Linuh
rijabihi habbu wa nabata. Okey. Dekat habang ni kita ada pusingan ke? Ada pusingan. Lino rijabihi bi tau لِنُخْرِجَبِهِ حَبَّا وَنَبَاتًا وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا. Yes. Wajanatin Al-Fa. Yes. Okay, Abah. Okay, tu santai dah tu. Okay, hari ni. Nanti berlatih-berlatih, polish-polish sikit tu jadilah tu. Okay? Okay, terima kasih hari ni. Sama-sama. Dani pun dah masuk TV ya. Okey, seterusnya saya nak bagi Afif. Ibu rejabi hal. Afif ada. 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 Okey. Silakan. Silakan. Allah sumber banyak bau kita ni kena kelih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا. وجعلنا
وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا. وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. وجعلنا سراجا وهاجا. وأنزلنا من الصراط ماء سجاجا. لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا. اوكي شوفوا في باتش سمولي بعد لنخرج به لنخرج به حبا ونباتا. Masuk pula wajan. Wajannatin alfafa. Okay. Boleh.
أكيد سفير. ايش ايش هذا؟ أوكي. أليشا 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 Mariam, kalau saya pada Alisha, bahasa dulu tak apa ke? Mariam Sarah Hazwin. Boleh, boleh, boleh. Okey, ada hal. Ada. Kalau kalau ada apa-apa, saya boleh dengan awak dulu. Eh, tak, tak, tak. Aisyah boleh baca? Wa'anzalna minal musirati ma'a
Hari tu saya nak awak rekod ke berapa? Tiga bulan. Ya. Sampai? 17. 17. 13 ke 17? 13. Okey. Okey. So hari ni kita nak sampai harakat kedua dulu ya. Harakat kedua nahawan. Ya. Yeah. Boleh Abishan? Boleh. Okey. So nanti Abishan dengar-dengar lagi. Mah, minggu depan boleh masuk harakat ketiga dan keempat. Okey. Okey, terima kasih Alisha. Terima kasih Taza. Okey. Okey, seterusnya Maria. أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عَمَّ يَتَسَاءَلُونَ عَنِ النَّبَإِ الْعَظِيمِ الَّذِي هُمْ فِيهِ مُخْتَلِفُونَ كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا Okey. Mari boleh masuk. Boleh. Okey. Boleh masuk, try masuk nahwan. Boleh. Okey.
Boleh kot, insyaAllah. وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا. Okay, alhamdulillah. Terus. وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا. الله. Okay, boleh terus. لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا. الله. وجنات ألفافا. الله. إن سدى بعد دولة سدى إن قوم الفصل كان ميقاتا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. الله جاد لكم الحمد لله. Berlatih berlatih sendiri kat rumah ya? Ya. Saya tak ada latih diam lagi kan? Untuk apa? Nahawan. Saya tak ada latih Mariam lagi kan untuk nahawan secara personal ni? Tak ada. Ada, ada, ada. Saya dah ajar Mariam kan? Yang nahawan ni. Belum kan? So maksudnya macam berlatih kat rumah nanti dapat buat dengan lancar. Ya. Yeah. Boleh dengar tak suara saya tu macam penuh je tu, dengar ketak tu? Boleh, boleh. Dengar tak suara saya? Dengar. Okay, tahniah, tahniah. So nanti bolehlah dengar-dengar untuk lagu Ros. Kita dah boleh masuk Ros lah untuk Mariam. Okay. Okay, Mariam. Okay, sikit lagi. Bolehlah kita ada request Ryan nak baca, nak ulang semula bacaan ni. Okay, boleh Ryan, silakan. Cuba, cuba. Jangan tak cuba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. تلفون. تلفون. Yes, lagi sekali ya.
Ani nabail lagi. Ani nabail. Sudah ya. Ani nabail azim labihum nihi mustarifun. Ani nabail azim الذين في مختلفون. Yes, hujung pun dah betul. Alhamdulillah. Okay, so untuk raya kita sambung minggu depan. Okay. Boleh datang raya, rasa raya ni boleh ni ada suara tu ada. Cuma kena rating berlatih. Okey, itu sajalah kelas kita untuk pada malam ini. Terima kasih semua. Kita akhiri dengan tasbih kafarah dan suara. بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Okay, terima kasih semua. Terima kasih. Bye, Ustazah. Okay.